Assalamualaikum guys. Selamat petang. Hari ni 3.25, jam 3.40. Kita sambung lagi job kita, pergi hantar satu barang, dua dalam box. Tempat dia adalah satu di kawasan kampung ni, yang kedua JNT Kulai, dan yang ketiga Bandar Putra Kulai. Kemudian saya akan ke Johor Bahru. Okey, sambung nanti. Kak Wan ada? Ada. Nak hantar coklat. Apa ini bang? RM16.80. RM5.78. Kenapa tak cukup? Tak cukup apa? Ya, tak cukup lah. RM1 je. Oh, tak cukup-cukup lah ni? Ya, ni tak cukup. RM1 tak cukup RM1. RM1 je. Ya, cukup lah tu. Nak RM80 memang nak RM80. Cukup kalau RM1. Baru cukup. Itu tak cukup. Ini lagi bagus. Bagi ngam-ngam saya tak payah pulang. Alhamdulillah. Okey, terima kasih je eh. JNT dulu. Kena lalu dalam, tak boleh lalu sana, jauh pusing. Saya tak ada kereta. Taklah, bila ada jalan selamat. JNT depan tu, handphone saya ni kerja bunyi je lah. Malam tu nak tengok. Nak tengok nak kena berhenti. Tahu lah apa jadi dalam tu. Lama di kereta. Kalau jalan ke? Kosmetik.
Okey. Siap. JNT. Oh. Terus kita pergi Bandar Putra. Hantar di sini, Pak. Jumpa nanti. Kita dah makan pokok. Kita tengok alamat customer dulu. Nak hujan ni. Aduh, hai. Duk gantul. Jalan Merbuk 7. Jalan Merbuk 7. Alright, Jalan Merbuk 7 eh. 3. Nombor rumah 120335. 335. Okey, nampak eh. Assalamualaikum. Nak hantar DC Kosmetik. Okey. Tolong mak punya, mak punya. Asma. Pak. Adik ibu. Adik ibu okey. Terima kasih. Kalau tak hujan, kita pergi Johor Bahru. Mana nak view eh?